Jadi dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut musuh orang Islam ni sebenarnya kan. Satu syaitan. Yang kedua je Yahudi. Jadi maknanya syaitan dalam bentuk manusia adalah Yahudi. Yang ketiga ni orang munafik. Hanya pergaduhan uh, Palestin dan Israel Ini bukan pergaduhan antara uh, Palestin dan Israel dia sebenarnya adalah pergaduhan antara dua akidah. pergaduhan yang akan terus berlaku sampai bila-bila. Sebab ini adalah apa yang diisyaratkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Jadi sebenarnya kenapa umat Islam di seluruh dunia kena tekat? Sebab ini adalah pergaduhan ataupun peperangan yang melibatkan dua akidah dah saya bacakan tadi bahawa dalam al-Quran Allah Subhanahu taala jelas mengatakan bahawa walan tarda an kal yahudu wal nasara hatta tattabi'a millatahu. Itu satu ayat. Kemudiannya Allah Subhanahu taala juga menceritakan tentang permusuhan mereka yang tak akan pernah henti-hentinya. Jadi dalam al-Quran Allah Subhanahu taala sebut musuh orang Islam ni sebenarnya kan satu syaitan. Yang kedua je Yahudi. Jadi maknanya syaitan dalam bentuk manusia adalah Yahudi, yang ketiganya orang munafik. Ni, orang munafik ni tak kira lah. Yang keempatnya, musyrik. Ni. Yang kelima ni orang kafir. Adapun orang Kristian ke saat ini dia kembali kepada agama dia, insya-Allah dia akan menjadi orang yang sangat akrab dengan Islam kerana kita menyembah istilahnya Allah yang sama cuma berbeza rasul. Ah, ha, kalau tapi kalau seandainya mereka tidak mahu kembali kepada agama mereka, mereka akan menafikan kerasulan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mereka pun akan juga menjadi orang yang menentang uh, Islam dalam hal ni. Jadi peperangan ini sekali lagi adalah melibatkan dua akidah yang berbeza. Dia bukannya antara hanya sekadar Yahudi dan Palestin, hanya umat Islam diwakili oleh masyarakat Palestin. Itu saja. Jadi sebenarnya pergaduhan antara umat Islam dan Yahudi ni kalau senang kita katakan kan ya uh, sebenarnya bukanlah zaman kita ni aja walaupun zaman kita ni kerana kebetulan kita hidup di zaman ni kita rasa seolah-olah macam peperangan tu berlaku antara masyarakat kita sekarang dengan diorang. Nah peperangan antara dua akidah ni berlaku kan ya sejak Nabi Ibrahim ada lagi kan Uh, nabi Ibrahim tu mungkin tak lah sebab kerana dia lah uh, yang me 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 melahirkan istilah, uh, istilahnya asal muasal Yahudi ni. Uh, dia ada dua warna kan uh, Ismail dan Ishak daripada Ishak akhirlah uh, Yakub Nabi Yakub ni lah kemudiannya melahirkan 12 orang anak. Kononnya asalnya uh, orang Yahudi ni daripada situ. Jadi sejak itulah kalau kita tengok orang Yahudi ni perangainya kan dia adalah ber, mereka akan menentang para nabi dan para rasul. Kenapa? Kerana para Nabi dan para Rasul ni adalah Islam Mereka membawa akidah Tauhid Dan diorang ni memang daripada dulu Walaupun diorang bayangkan para Nabi apa, Hampir ratusan Nabi dan Rasul yang turun daripada Bani Israel Dan hampir semuanya ditentang Hampir semuanya ditentang Kenapa? Kerana satu isu Surah yang ke-21, ayat ke-25 Para Nabi dan para Rasul ni membawa akidah Tauhid dan bani israel ni sejak mereka ada sampailah pada hari ini mereka ni adalah orang-orang yang kan, mengumandangkan syiar syirik pada Allah Subhanahuwataala. Sehingga peperangan ini daripada dulu kalau senang ceritanya sejak nabi Yakub kan nabi Yakub melahirkan nabi Yusuf. Cuba kita tengok. Walaupun tak jadi perang lah lagi waktu tu tak jadi perang tetapi dah terjadi konflik dia orang nak bunuh Nabi Yusuf dan lain sebagainya kita tahu dah macam mana buruknya perangai dia orang ni sampailah pada hari ni jadi peperangan ni akan terus berlaku selagi ada wujud dua akidah ni sekali lagi akidah Yahudi dan akidah Islam yang mentauhidkan Allah peperangan ni akan terus berlaku sampai bila-bila insya Allah. sekarang tinggal kita pilih kita nak berada di mana ha, ini yang paling penting kan sekarang ni pilihan di tangan kita kita nak berada di akidah kan, yang membela agama Allah ataukah kita akan berada di pihak mereka yang sentiasa menyerukan kesyirikan kepada Allah SWT baik dalam bentuk akhlak, bentuk faith ataupun belief ataupun akidah kan? maupun dalam bentuk-bentuk lain tak nak ikut apa yang diperintahkan oleh Allah SWT dan yang dibawa oleh para nabi dan para rasul. Ada beberapa klip daripada dia Ya. Uh, pertama dia orang claim bahawa sebenarnya tanah kononnya tanah Palestin ni adalah tanah yang dijanjikan oleh Tuhan. Tuhan yang mana Allah Allah. <laughs> Kalau Allah jelas memang betul Allah Subhanahu taala pernah menjanjikan tanah ni pada dia orang. Ini kita boleh baca dalam surah uh, surah Al-Maidah ayat yang ke-21. Memang Allah Subhanahu taala dah pernah berjanji pada dia orang bahawa tanah tu adalah milik dia orang. Tapi ada syarat. Apa syaratnya? Syaratnya mereka perlu masuk ke dalam tanah tu dan kemudiannya meletakkan sedikit usaha. Apa usahanya? Iaitu menentang pendudukan uh, yang pada ketika itu diduduki oleh kaum kanan. Jadi mereka perlu berperang dengan kaum Jadi apa sikap mereka? Kita boleh baca selanjutnya di dalam surah Al-Ma'idah dan ini bukan hanya surah Al-Ma'idah saja yang bercakap benda ni. Maksud saya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman benda ni dan bukan hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang memfirmankan benda ni. Dia sudah terbukti dalam sejarah. Inilah mukjizat Al-Quran. Al-Quran tak pernah bohong. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala firmankan mereka tak nak masuk ke dalam tanah. Ya, bahkan dengan kurang hajarnya mereka mengatakan kepada Nabi Musa Alaihissalam pada ketika itu dan idh anta rabbuk. Bayangkan betapa kurang hajarnya kan ni mereka ni. Eh, dia menyuruh Nabi Musa dan Rabmu. Maknanya Allah Subhanahu Taala pergilah kamu masuk. Dan berperanglah dengan kaum Kanaan. Kami akan cuma duduk-duduk saja. Jadi jelas-jelas mereka tak nak. Mereka yang tak nak. Jadi klaim kononnya bahawa Tuhan sudah menjanjikan tanah ni untuk mereka ni memang betul Allah Subhanahu Taala pernah menjanjikan dan mereka yang menolak mereka yang menolak sebab mereka tak hendak berbuat seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahuwataala itu yang pertama. Kedua sebenarnya sebenar kan dia kenapa terjadi perebutan antara orang Yahudi dan orang Islam? Dua akidah yang saya katakan tadi tu kan memang kedua-dua agama ni mengakui hakikat bahawa tanah Palestin ni adalah tanah yang diberkahi oleh Allah Subhanahuwataala. Jadi kalau kita tengok dalam al-Quran sekali lagi memang kedua-dua akidah ni mengakui hakikat bahawa tanah Palestin ni yang daripada tanah Hijaz, Syam itu semua tanah tayang yang diberkahi oleh Allah Subhanahu Kerana keyakinan inilah akhirnya dua akidah ni memperebutkan. Cuma yang jadi masalah sekarang ni siapa yang dapat? Kalau dulu sampai sekarang kan bahawa mana negara pun kalau seandainya sudah diakui oleh dunia hakikatnya bahawa itu adalah negara kamu dia akui oleh masyarakat dunia ya ha, bukan diakui oleh PBB saja sebab PBB ni kita pun tahu siapa dia kan ha, jadi tanah Palestin ni sudah diakui milik orang Palestin sebab nanti tak, tak ada tanah Zionis ataupun tanah Yahudi tanah Jews tak ada